Visible hand. Maksudnya ekonomi itu akan mengatur dirinya sendiri tanpa campur tangan daripada kerajaan. Saya membetulkan datuknya cerita pasal garam dengan kereta. Saya di Scotland 5 tahun. Harga kereta di UK 100 pound saja, lebih kurang 600 ringgit di Malaysia. Kita beli di lelong, auction. Second hand car. Second hand car, yes. 150 pound boleh dapat kereta. Saya pakai kereta Fiat 3 tahun, harganya 100 pound. Tapi kereta tidak pernah jam di Scotland. Sebab ada benda-benda dalam ekonomi dipanggil barang mewah, ada benda-benda dipanggil given goods. Given goods ni macam mana murah pun orang tidak akan beli banyak. Tetapi di Malaysia pada satu ketika kereta itu dianggap barang mewah, lagi dia mahal, lagi orang mau beli. Dulu baju Dunhill kalau 500, datang kawan baju Dunhill dia bilang saya punya lagi 700. Satu ketika dulu. Tapi kereta ini tuan-tuan di Malaysia bukan lagi dianggap barang mewah, dia di barang keperluan. Dan dia mengambil begitu banyak saham dalam pendapatan kita, maka itu harus dikurangkan. Sebenarnya Datuk Rahman tidak faham sistem bidang AP. Saya ingat saya ingat saudara Rafizi sudah menjelaskan berdasarkan pengalaman Tony Pua yang membeli Nissan di Korea, di Jepun. Jadi perkara itu saya tidak perlu elaborate. Nanti saya akan download dalam saya punya blog. Juga dia ada blog, saya mana ada blog apa juga. Ini kali Kabotas polisi Datuk Rahman adalah dasar proteksionisme, dasar untuk melindungi kroni, kartel, syarikat-syarikat kapal milik kroni. Saya tahu tuan-tuan, kalau kamu tidak percaya, turun kita ramai-ramai, pergi Karamusing sana, pergi Sabau Furniture, tanya dia dari mana perabot ini. Dia akan cakap ini dari KL, ini dari Vietnam, ini dari Indonesia. Kita ada kayu balak, tapi kita tidak ada kilang perabot. Kenapa? Kenapa kita tidak mampu membuat industri di Sabah? Karena kos pembuatan per unit 35% lebih mahal daripada di Negeri Sembilan, daripada di Negeri Melaka, daripada Pulau Pinang. Maka pelabur yang datang bila sampai ke Sabah, sudahlah, listrik hari-hari putus, sudahlah, pipe tiada, kadang-kadang ada, kadang-kadang nitis-nitis. Ditambah dengan kos barang-barang pembuatan yang mahal. Sekejap, please. Kau punya tenang, jangan ganggu penang. Maka itu, ini saya kata dalam teori ekonomi dipanggil vicious circle, putaran ganas kemiskinan. Apabila pelabur tidak berani membuka kilang di Sabah, kita tidak dapat mencipta peluang pekerjaan, maka orang-orang muda di Sabah terpaksalah lari ke Pahang, lari ke Pulau Pinang, lari ke Negeri Sembilan yang tinggal pilak saja di Sabah. Kenapa? 5.2% daripada pengangguran di Sabah adalah kadar yang tertinggi di Malaysia. Baru-baru ini Datuk Musa Aman umumkan 32.000 graduan Sabah belum dapat jawatan. Kenapa tuan-tuan? Apabila kita mengumumkan bajet tahun lepas 4 bilion, tahun ini 4.08 bilion. Pahang umum bajet 700 juta, tapi Pahang boleh menyediakan pekerjaan untuk rakyat Sabah. 4 bilion kita tidak mampu menyediakan pekerjaan. Apabila timbul isu 40 juta uang Yayasan Sabah baru-baru ini di bawah dikatanya duit UMNO. Tuan-tuan tahukah berapa ramai pelajar-pelajar yang mendapat keuntungan jika 40 juta ini menjadi beasiswa untuk rakyat negeri Sabah? Ini perkara-perkara yang saya timbulkan. Kabotas polisi, punca harga barang lebih mahal karena kos mengimport barang itu lebih mahal. Puncanya tuan, maka berlaku vicious circle ini ialah apabila kapal-kapal daripada Port Klang yang begitu jauh datang ke Kota Kinabalu membawa barang 20 feet container
bila dia balik kosong, tuan-tuan. Apa mau diekspor? Kita tidak ada kilang, maka harganya naik 2 kali ganda. Bukan semata-mata karena kabutasi polisi, I agree with Datuk Rahman, tetapi karena kita tidak boleh mengisi kontainer itu, maka pemilik kapal delivery cost-nya dia double. Sepatutnya lebih kurang 700 ringgit, 618 ringgit saja daripada Hong Kong ke Kota Kinabalu. Tapi karena apabila balik kapal-kapal itu kosong, apa yang kita mau ekspor? Takkan kita mau ekspor orang hutan? Siapa kita mau ekspor? Di Sabah tidak ada satu produk KKIP diambil oleh kepada rakyat 30 sen, dijual kepada orang 12 ringgit per square feet. Tidak apalah you buat infra. Masalahnya tuan-tuan, orang tidak akan melabur dan membuka kilang di Sabah jika kos pembuatan itu lebih mahal. Lebih baik mereka pergi Gurun Kedah, lebih baik mereka pergi Selangor, pergi Pulau Pinang, pergi Melaka. Dan orang Sabah di sini pun terpaksa lah juga terbang dengan AirAsia, bekerja di sana. Inilah jadinya tuan-tuan yang dipanggil dalam teori ekonomi the vicious circle of poverty. Sampai bila-bila beginilah keadaan kita ini jika dasar kabutasi tidak dimansuhkan. Ataupun nanti bro, steady kau. Ataupun tuan-tuan, dalam perancangan Pakatan Rakyat, the center of container hub akan dipindahkan daripada Port Klang ke Port Kota Kinabalu. Sebab Kota Kinabalu lebih dekat dengan Nagasaki, lebih dekat dengan Hong Kong, lebih dekat dengan Korea, lebih dekat dengan Vietnam. Maka Sabah ini menjadi hub. Selepas itu Sabah akan mengantarlah barang-barang itu ke Port Klang, ke port-port yang lain, dan kita memperuntukkan 1.5 bilion untuk upgrade ke 5 kita punya port di Sabah. Lepas itu pula tuan-tuan, dasar pelancongan. Kapal terbang dua-dua bukan orang Sabah punya. Janganlah sebut Petronas. Kita ada tukang sapu jadi Petronas. Kita akan menubuhkan yang dipanggil Borneo A. Borneo A ini tuan-tuan ialah satu syarikat penerbangan yang akan bersaing dengan MAS dan AirAsia untuk serve kawasan BIM Niaga. Apabila saya sebut tadi BIM Niaga, apabila kabutasi polisi dimasukkan ataupun kekalkan kabutasi polisi, tetapi pusatnya di Kota Kinabalu. Sebab Kota Kinabalu lebih dekat dengan Mindanao. Berlakulah perdamaian sekarang ini, sepatutnya pelancongan dan juga perkapalan kita mengambil kesempatan daripada keamanan yang berlaku di Mindanao. Bolehlah kita import barang-barang dari Mindanao, termasuk St. Miguel punya bir. Kalau kita asik mengimport PTI, masalah. Jadi Sabah akan menjadi hub port, dan juga dalam masa yang sama pelancongan dengan Borneo A yang akan serve Sarawak dan BIM Niaga. InsyaAllah negeri Sabah akan menjadi sebuah negeri yang makmur di bawah Pakatan Rakyat. Terima kasih Saudara Musri.